Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Hari ini saya ingin berkongsi satu resipi yang istimewa tetapi ringkas dengan menggunakan mamai. Sedikit bawang merah, bawang putih. Nak tambah pedas, tambah cili padi. Halia muda, okay, sedikit daun selasih. Jus daripada limau nipis. Masukkan sedikit dadar. Minyak masak. Bahan yang paling penting dalam resipi ini ialah mamai. Mamai ni ada macam-macam vitamin, ada riboflavin, ada thiamin, ada niacin yang memang orang kata berguna untuk tubuh badan lah. Sesuai untuk semua peringkat umur. Okey, kita perlukan sedikit garam. Pisahkan aja. Tengok. Okey, di sini saya ada peha ayam. Okey, gaul-gaulkan. Memang pecah liu. Okey, dan sekarang kita nak bakar dia pada suhu 180 darjah Celsius selama 20 minit. Inilah dia ayam panggang herba mamai.